untuk calon Perikatan Nasional N20 Sungai Bakau. Silakan. Dia puas tak boleh rehat. Sampai-sampai oh cakap koi. Okey. Alhamdulillah, terima kasih Puan Majlis Datuk Haji yang saya hormati YB Izhal Datuk Arif Syah selaku YB Ajun Semanjaya, yang saya raikan yang berhormat Cikgu Syukur dari Ajun Pulau Betong, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pertamanya saya nak ucap jutaan terima kasih pada semua yang hadir pada malam ini memberi sokongan kepada calon N20 Sungai Bakau, iaitu saya lah, tak payah, tak perlu kenal. Ini hari ketiga Wabi. Alhamdulillah, saya Abidin bin Ismail, Abidin bin Haji Ismail atau Abang Abidin atau Abang Bidin pun boleh, insyaAllah. Saya berasal dari Sungai Duri, berumur 56 tahun, baru beristri seorang. Orang perempuan kalau dengar ni dia marah. Anak ada dua, Alhamdulillah sepasang. Saya sebelum ni, selepas kemenangan Perikatan Nasional pada PRN ke-15 yang 8 bulan ke 9 bulan yang lepas, iaitu Arwah Abang Zam, saya berkhidmat sebagai PA Abang Zam selama 8-9 bulan bersama beliau, terbabit turun ke seluruh Dun Sungai Bakau. Ini antara Dun, iaitu Dun UDM, UDM Tasik Junjung, bukan Tasik Cibadak, Tasik Junjung, yang mempunyai pengundi hampir 3K. Antara UDM yang kita menang pada PRN yang lalu, bagi tepukan pada pengundi ini. Jadi bagi memastikan atau mengekalkan kemenangan calon Perikatan Nasional, saya merayu dan memohon pada seluruh pengundi-pengundi di N20 Sungai Bakau supaya keluar mengundi, terutamanya anak muda, keluarlah mengundi seawal yang mungkin. Jadi kita nak peratus keluar mengundi melebihi 80%. Ada berlaku pengundi keluar ramai, kita yakin dan percaya insyaAllah Perikatan Nasional akan menang di Dun Sungai Bakau. InsyaAllah. Sungai Bakau. Sungai Bakau. Sungai Bakau. Perikatan. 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 Takbir. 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 Jadi saya mengucap jutaan terima kasih di sini antara UDM yang dibantu oleh Negeri Kedah. Alhamdulillah ini antara Kedah ni tentera yang kuat. Jadi saya mewakili, bukan mewakili lah, sebagai calon mengucapkan jutaan terima kasih kepada jentera kuasan dan cawangan bantu di UDM Tasik Junjung. Jadi saya tak perlu cakap banyak, pimpinan kita ada banyak benda isu nasional dan tempatan yang mereka nak cakap. Jadi isu utama sini untuk malam YB ini antara isu utamalah kesesakan lalu lintas di sini antara yang dibangkit oleh penduduk di sini. Jadi saya dengan Arwah Abang Zam banyaklah bangkit isu bagaimana nak menyelesaikan masalah trafik jam di sini, terutama waktu pagi dan waktu petang. Jadi insyaAllah jika tuan-tuan memberi mandat kepada saya, insyaAllah dia akan desak atau kemukakan pada pihak yang berkaitan. InsyaAllah kita ada mesyuarat bulanan bersama Tuan Dio. Alhamdulillah kita ada kerjasama yang baik dengan agensi-agensi kerajaan di sini. Jadi saya pun tak perlu cakap banyak. Sekali lagi saya ucap jutaan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.